Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya akan membuat tutorial tentang Screencast Omatic, iaitu sebuah aplikasi untuk merakam dan juga menyunting video yang dirakam. Okey, sebelum saya pergi kepada pengenalan tentang Screencast Omatic ini, saya ingin berkongsi pengalaman berkenaan penggunaan video editor. Saya dapati Screencast Omatic ini sangat mudah. Arahan dia pun sangat mudah, jadi senang untuk kita membuat rakaman. Terutamanya jika anda seorang guru ataupun seorang pensyarah ataupun pengajar, anda boleh gunakan aplikasi ini untuk merakam video syarahan. Kemudian kita boleh berikan kepada pelajar dengan dalam masa yang sekejap sangat. Jadi kita boleh membuat apa yang kita panggil asynchronous learning dengan cara kita merakam video dan merakam PowerPoint ataupun bahan pengajaran tu, dan kita boleh savekan dia sebagai video file ataupun sebagai dalam bentuk YouTube, dan kita boleh beri kepada student. Jadi student boleh melihat rakaman tersebut mengikut masa yang dia hendaklah. So aplikasi ini sangat mudah, dan bagi saya, saya telah melanggan package premium, iaitu package yang paling mahal, dan saya rasa ia sangat berbaloi kerana saya boleh hasilkan video dalam masa yang sangat sekejap, okay? Dan sangat mudah. Alright, mari kita tengok macam mana cara untuk menggunakan Screencast Omatic. Kita mulakan dulu dengan siri 1, iaitu pengenalan kepada Screencast Omatic. Sebelum kita pergi kepada cara untuk menggunakannya, kita lihat dulu apa itu Screencast Omatic. Screencast Omatic adalah satu aplikasi yang boleh digunakan untuk merekod dan juga menyunting video yang kita rekod. Ada tiga cara yang kita boleh gunakan untuk merekod menggunakan Screencast Omatic. Yang pertama ialah merekod screen, iaitu keseluruhan aktiviti yang berlaku pada screen boleh direkod. Yang kedua, menggunakan webcam dan dapat dilihat wajah kita bercakap. Yang ketiga ialah menggunakan kedua-duanya, iaitu menggunakan rakaman melalui webcam dan juga screen. Wajah orang yang bercakap akan dapat dilihat pada bahagian bawah sebelah kanan. Saya akan menunjukkan terlebih dahulu tentang cara untuk menggunakannya. Yang pertama ialah kita type screencast.com di bahagian carian. Alamat tersebut akan dichannelkan ke sini. Okey, di sini terdapat login dan sign up. Sekiranya kita belum mempunyai apa-apa account, kita boleh sign up di sini menggunakan akaun email kita. Biasanya kita guna akaun Gmail, lebih mudah. Okey, kalau kita sudah pernah menggunakannya sebelum ini, kita boleh login. Sebelum kita masuk ke dalam, kita lihat dulu tentang pricing ataupun harga yang ditetapkan dan apakah kandungan yang ada di dalam package-package yang tersebut. Okey, untuk merekod Screencast Omatic, kita boleh gunakan package yang free, percuma. Kita boleh menggunakannya secara percuma. Dan sekiranya kita ingin melakukan suntingan video tersebut, diberi masa selama 30 hari untuk menggunakan video editor tu secara percuma. Dan untuk mendapatkan kesan-kesan suntingan yang lebih banyak, kita boleh subscribe ke package deluxe ataupun premier. Okey, kalau package deluxe $1.65 sebulan, dan jika package premier $4 sebulan. Kenapa package premier? Dia ada tambahan stock library beta, iaitu stock untuk gambar dan video yang kita boleh guna untuk ditambahkan ke dalam video kita. Okay, ini adalah spesifikasi untuk ni. Saya akan pergi untuk perbandingan. Okay, ini yang free. Kita hanya boleh untuk merekod sahaja. Okay, boleh rekod menggunakan, okay, boleh rekod screen dan juga webcam. Semua fungsi-fungsi merekod. Dan ada 30 track lagu. Tetapi
tidak ada fungsi untuk simpan ataupun publish ke Google Drive, tidak boleh record lebih daripada 15 minit, akan ada watermark, screencast omatic. So ini adalah untuk yang percuma. Jadi kalau kita ingin mendapatkan yang lebih baik, kita ambil package deluxe. Kalau lihat di sini, antara package deluxe dan package premium ada lebih kurang sama. Okay, kita pergi ke bawah lagi. Untuk video editing tools, fungsi yang sama juga bagi kedua-dua, iaitu package deluxe dan package premium. Cuma di sini ada tambahan stock library beta. Untuk package premium sahaja ada, manakala package deluxe tidak ada. Okey. Kejap lagi saya akan tunjukkan apa itu new stock library ni. Okey. Begitu juga dari segi untuk perkongsian, kita boleh berkongsi video yang telah dirakam. Okey, dan kelebihan bagi package premium ialah ada beberapa kelebihan yang ekstra di sini, termasuk kapasiti untuk menyimpan video adalah 100 GB berbanding jika package deluxe hanya 2 GB. Package premium 100 GB. So banyak video yang kita boleh buat dan simpan di situ. Okey. Dan ada juga backup bagi package premium. Okey. Alright. Okay, sekarang kita akan log in sebab saya sudah mendaftar, so saya akan log in. Okey, apabila kita log in, ini adalah konten yang terdapat di dalam saya menggunakan package premium. Ingat tak lagi perbandingan antara package deluxe dengan premium? Kalau package premium, kita ada stok gambar dan video yang kita boleh guna pakai. Manakala package deluxe tidak ada stok video. Dan kapasiti untuk package premium ni lebih besar. Lebih besar maksudnya kita boleh simpan lebih banyak video di dalam ni. Okey.